Imagine. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bahasa Arab tahun 6. Hari ini kita akan belajar tajuk Fidai ya Watani, pengorbananku untuk negara. Dan kita akan fokuskan kepada ayat Hal anta siniyun? Hal anti hindiyatun? Hal anta malayuwiyun? Hayya nabda ad-dars. Siniyun, siniyun, orang Cina lelaki. Siniyatun, siniyatun, orang Cina perempuan. Hindiyun, hindiyun, orang India lelaki. Hindiyatun, hindiyatun, orang India perempuan. Malayuwiyun, malayuwiyun, orang Melayu lelaki. Malayuwiyatun, malayuwiyatun, orang Melayu perempuan. Muatinun asliyun, muatinun asliyun, bumi putra. Mari kita lihat contoh-contoh ayat. Hal anta siniyun? Naam, ana siniyun maliziyun. Adakah awak orang Cina? Ya, saya orang Cina Malaysia. Hal anti hindiyatun? Naam, ana hindiyatun maliziyatun. Adakah awak orang India? Ya, saya orang India Malaysia. Hal anta malayuwiyun? Naam, ana malayuwiyun maliziyun. Adakah awak orang Melayu? Ya, saya orang Melayu Malaysia. Hal anti hindiyatun? La, ana siniyatun maliziyatun. Adakah awak orang India? Tidak, saya orang Cina Malaysia. Hal anti siniyun? La, ana malayuwiyatun maliziyatun. Adakah awak orang Cina? Tidak, saya orang Melayu Malaysia. Hal anta malayuwiyun? La, ana hindiyun maliziyun. Adakah awak orang Melayu? Tidak, saya orang India Malaysia. Syukran jazilan. Ma'assalama wa ila liqa. Ana Ustaz Cipto Riawan. Assalamualaikum. Bye-bye.